Lebih satu dekad ombak tsunami menghempas bumi Aceh. Hari ini pembangunan di mana-mana. Ibarat tidak terkesan tempat ini dengan ombak ganas yang meranapkan seluruh Bandar Aceh. Soal wanita minggu ini berkesempatan ke Lok Semaweh, Bandar Aceh, meninjau Pondok Yatim Hafizul Quran Al-Raudah, antara rumah anak yatim yang dibangunkan untuk membantu mangsa tsunami. 7 jam perjalanan dari Bandar Aceh ke Lok Semaweh menjadi pematah semangat buat kebanyakan badan bukan kerajaan untuk terus memberi sumbangan kepada mereka di sini. Namun ini tidak berlaku pada Yayasan Al-Raudah yang sehingga kini tidak pernah serik menghulurkan bantuan buat pondok yatim ini. Pondok pesantren ini mendapatkan banyak sokongan berikutnya. Yayasan Al-Raudah yang diterajui oleh pengarah urusan Haji Hasbi Yaakob merupakan usahawan dari Malaysia yang gigih menyalurkan bantuan tidak putus-putus melalui syarikatnya BIT Group. Kita buat program secara one-off, kesannya tidak seperti yang mana kita dapat semasa kita buat program yang tersusun seperti yang kita buat dalam Yayasan Al-Raudah. Jadi memang hasrat kita, kita dah banyak bantu secara one-off untuk mangsa-mangsa bencana alam yang di tempat lain. Jadi kita masa tu kita bila bantuan itu dibuat secara one-off, kita tak dapat track dia punya progress yang dibuat. Jadi kita sebab tu bila terlibat dalam program di Lok Semenawi ni, bila kita dah ada anak-anak, jadi kita perlu anak-anak yatim. Jadi kita perlukan sebuah yayasan yang boleh melihat dari segi jangka panjang apa rancangan 5 tahunnya, apa rancangan 10 tahunnya. Jadi sebab itu kita memerlukan sebuah yayasan seperti Yayasan Al-Raudah. Hari ini sempena Maulidur Rasul yang disambut umat Islam di seluruh negara. Pondok ini juga menyambut hari istimewa mereka, iaitu ulang tahun 1 dekad Pondok Yatim Hafizul Quran Al-Raudah. Tujuan utama rumah ini didirikan adalah bagi membantu anak-anak yatim mangsa tsunami dan anak yatim kesan dari konflik peperangan antara Tentera Nasional Indonesia TNI dan Gabungan Aceh Merdeka satu masa dulu. Namun begitu, setelah lebih sedekat tsunami berlalu, tiada lagi mangsa tsunami di sini. Yang ada hanyalah anak yatim yang kehilangan ibu atau bapa akibat sakit. Ustaz Hamdani merupakan penyelia di sini. Sehingga kini terdapat 60 orang pelajar perempuan dan lelaki. Fokus utama buat pelajar di sini ialah membesar sebagai hafiz dan hafizah. Sepanjang 10 tahun penubuhannya, pondok ini telah pun berjaya menghasilkan anak-anak yatim yang terpilih menjadi para hafiz dan hafizah Al-Quran dan mencapai kejayaan yang boleh dibanggakan. Dari 2011 sampai dengan 2015 hari ini, alhamdulillah sudah ada 10 anak yang jadi hafiz dan hafizah. Kemudian ada anak-anak yang sudah menjadi hafiz-hafizah kembali ke sini mengajarkan adik-adiknya di sini. Jadi alhamdulillah di pondok sekarang ini yang mengajar adik-adiknya hafiz itu adalah kakak-kakaknya generasi yang awal. Dan ada yang sedang masih melanjutkan studi di KUIS oleh Universiti Islam Selangor, mengambil tafsir dan sunnah. Kemudian ada yang melanjutkan di Jakarta, tafsir hadis juga di Al-Hikmah Jakarta. Dan ada yang mengambil diploma untuk jadi guru tahfiz di Ma'had Al-Usmani Jakarta. Setiap hari inilah rutin mereka, membaca Al-Quran dan mengulanginya setiap masa. Sungguh pun begitu, kitab-kitab lain juga tidak dilupa sebagai tambahan mata pelajaran.
Tujuan rombongan BIT Group ke pondok ini pada kali ini bagi merealisasikan program tanggungjawab sosial antara petugas BIT dan mereka di sini. Antara aktiviti yang dijalankan adalah memberi pendedahan kepada cara membaiki komputer. Kita memastikan komputer-komputer yang dibekalkan oleh penyumbang ini pada ketika dahulu adakah elok beroperasi ataupun tidak. So, aktiviti yang kita akan lakukan pada kali ini adalah kita akan cek setiap satu CPU yang dibekalkan dan mengasingkan CPU komputer-komputer yang mana tidak okey ataupun okey. Kemudian komputer-komputer ini akan kita bersihkan satu persatu agar ianya kembali beroperasi seperti biasa. Sementara itu, bagi kumpulan wanita pula, mereka diberi peluang mempelajari kaedah membuat kek cawan. Sekarang ni mereka sedang mempelajari teknik membuat kek cawan yang diajarkan oleh Puan Lela, wakil daripada BIT, dan ini bertujuan untuk menambahkan hasil produk jualan di Pondok Yatim Hafizul Quran Ar-Raudah. Selain itu untuk menambah sumber pendapatan mereka di sini. Bukan hanya memberi bantuan kewangan semata-mata, Yayasan Ar-Raudah turut membantu anak-anak di sini dengan memberi bantuan modal berbentuk mesin membuat roti. Asyatul Umun Hanifah Zainal Arifin, bekas pelajar di pondok ini. Aisyah pernah sedih lah sebab kita sudah kehilangan ayah. Lepas tu kita ditinggal pergi sendirilah, macam merantau gitu di sini di Pondok Yatim. Tapi dengan mengejar cita-cita, impian kita, jadi kita serahin semua sama Allah gitu, kayak gitu. Walaupun tidak sempat menghabiskan pengajiannya, Aisyah punya misi lebih jelas. Dia berazam untuk menjadi seorang usahawan yang mengusahakan produk roti ke peringkat lebih tinggi sekaligus mengubah nasib keluarga. Aisyah mau membangunlah, jangan seperti ini saja, tapi lebih kilang roti ini lebih besar lagi, dekat luar-luar pun ada macam tu. Inilah cabang pertama di Pondok Ar-Raudah. Petang di Lok Semaweh. Hari ini mereka dibawa ke pantai berhampiran untuk beriadah. Kami bertemu Siti Sarwati Abdul Rauf, antara anak yang kehilangan ayah akibat ketumbuhan di kepalanya. Dia yang baru 4 bulan belajar di sini, kini telah berjaya menghafaz 3 juzuk Al-Quran. Dia mengaku pada mulanya bukan mudah untuk remaja berusia 15 tahun ini membuat keputusan untuk meninggalkan ibu tercinta jauh dari pandangan mata. Pertama kami meninggalkan ibu kami sangat sedih karena kan biasanya kan nggak terlalu jauh juga di pondoknya. Biasanya pondok kami di sana cuma perjalanan cuma 2 jam, sedangkan ke sini udah 1 hari 1 malam. Di perjalanan kami menangis sama Kak Erna. Kami juga sudah tinggal di sini 4 bulan. Kami nelpon udah 2 kali sama mama. Namun kesungguhan dalam mengejar cita-cita untuk menjadi hafizah, dia ketepikan semua rasa rindu pada kampung halaman. Impian si ayah harus ditunaikan. Ayah waktu itu sebelum meninggal, dia sempat berpesan sama kami supaya bisa jadi anak yang hafizah. Kalau misalnya udah lulus dari sini, udah jadi seorang hafizah, saya sangat ingin kuliah di Mesir, Al-Kairo. Dan saya juga bercita-cita untuk menjadi seorang pendakwah dan jadi seorang dokter. Kami tinggalkan cerita anak-anak yatim di Lok Semaweh dengan sejuta harapan. Semoga mereka berjaya mengejar impian untuk menjadi hafiz dan hafizah. Semoga Pondok Yatim Ar-Raudah mampu menjadi harapan bagi generasi akan datang terhadap anak-anak yatim di Aceh dalam mendidik mereka menjadi insan yang mempunyai kepribadian rohani dan jasmani yang cemerlang.